Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا ويفقه أقوالنا اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتريق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أما بعد. Yang dimuliakan Tuan Pengurusi Surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan muadzin yang bertugas di surau ini, barisan ahli jawatan kuasa, petugas-petugas, sukarelawan-sukarelawan yang telah menjayakan segala aktiviti, program-program, pengajian-pengajian yang dianjurkan di bawah anjuran surau An-Nur ini. Seterusnya hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, ahli qaryah yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala limpah kurnia serta inayah yang telah diberikan, diagihkan, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas kita semua pada hari ini. Dijadikan kita tergolong di antara kelompok yang dapat memakmurkan suatu tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu pada suatu waktu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala waktu untuk kita beribadah kepadanya. Waktu yang tidak pernah dipersiakan oleh orang-orang yang saleh, melainkan dimanfaatkan ia untuk menimba ilmu dan menambahkan dengan amalan-amalan yang sunnah. Juga kita hadir ke dalam sebuah mujtama', perhimpunan, perkumpulan yang mudahan dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan pandangan rahmatnya. Justru kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan adanya kita di tempat yang sangat diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Tambahan pula pada waktu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala waktu berhimpun dan juga cenderung hati umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengabdikan diri ke hadiratnya. Juga kita berada di dalam sebuah mujtama' dengan keberkatan dan juga dengan kerahmatan mujtama' yang mudahan mendapat suatu pandangan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa mengangkatkan darajat kita, mengampunkan dosa-dosa kita, menggolongkan kita di dalam suatu kelompok yang sentiasa diberikan suatu keberkatan dan juga diberikan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami, seperti mana telah Engkau membantu kami dan juga telah Engkau mempermudahkan kami, menolong kami dalam kehidupan kami sehingga dapat kami hidup dengan mudah dan juga dengan kasih sayang-Mu sehingga ke hari ini, ya Allah.
seperti mana telah Engkau berikan hidayah dan bukakan pintu-pintu kemudahan di dalam kehidupan kami, sehingga dapat kami meneruskan kehidupan kami sehingga ke hari ini ya Allah. Seperti mana telah Engkau jadikan hati kami cenderung kepada kebaikan, dan juga panca indera kami melakukan dan juga dapat melaksanakan segala perintah-Mu sehingga ke hari ini ya Allah. Jadikanlah juga ya Allah apa yang akan kami lalui selepas ini ya Allah adalah suatu perkara yang Engkau bukakan pintu-pintu kerahmatan pada kami ya Allah, yang Engkau bukakan pintu-pintu keberkatan dan kenikmatan kepada kami ya Allah, yang Engkau bukakan pintu-pintu keampunan kepada kami ya Allah, untuk kami meneruskan kehidupan kami setelah ini mendapatkan keridhaan daripada-Mu ya Allah, sehinggalah kami dapat menemukan suatu penghabisan hidup, pengakhiran hidup yang baik daripada dunia ini ya Allah, dalam keadaan yang baik setelah panjang umur, setelah sempat untuk kami melangsaikan segala hutang piutang kami ya Allah, setelah sempat untuk kami menyelesaikan segala permasalahan dan tanggungjawab kami ya Allah, setelah sempat untuk kami bertaubat kepada-Mu ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah ya Tuhan kami, matikanlah kami, wafatkanlah kami dalam keadaan husnul khatimah, dan janganlah sesekali kami dimatikan ya Allah dalam keadaan su'ul khatimah. Amin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita telah pun hidup di suatu zaman yang hampir-hampir akan terzahirnya suatu petanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Hampir-hampir datangnya suatu bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana zaman terdahulu orang-orang Arab jahiliyah, mereka dahulunya telah pun dihantarkan para anbiya pada Bani Israel, bahawasanya orang-orang Arab mereka itu tidak diutuskan walaupun seorang nabi. Ketika mana Bani Israel diberikan, dihadiahkan, diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan para anbiya yang ramai, mulai daripada Nabi Ishaq alaihi salam, berterusan sehinggalah Nabi Musa alaihi salam, berterusan sehinggalah Nabi Sulaiman alaihi salam, berterusan sehinggalah Nabi Yahya dan juga Nabi Isa alaihi salam. Mereka semua adalah para anbiya di dalam Bani Israel. Ketahuilah kita bahawasanya Bani Israel ketika mana diutuskan para anbiya kepada mereka, setiap orang nabi mereka dustakan. Seorang nabi yang diutuskan hanyalah 2-3 orang pengikut dan juga orang yang beriman kepadanya. Nabi Musa alaihi salam pada zaman tersebut, pada waktu itu diutuskan paling ramai para anbiya, sehingga kan disebutkan bahawasanya Bani Israel tiap-tiap hari membunuh para anbiya, sama ada seorang ataupun 2 orang pada satu hari. Sebab itulah jangan kita pelik kalaulah bilangan Rasul itu mencecah 250,000 orang, dan bilangan para anbiya mencecah 400,000 orang, kerana diutuskan para anbiya dan para rasul di dalam kalangan Bani Israel dalam jumlah yang sangat ramai, tetapi
jumlah tersebut subhanallah terdapat para anbiya yang pengikutnya, yang umatnya hanyalah seorang dan juga dua orang. Terdapat juga nabi yang tak ada pengikut walaupun seorang. Satu-satunya nabi yang namanya Nabi Shumail ataupun yang dikatakan Nabi Syam'un. Bahasa Inggrisnya Nabi Samson. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada tempoh itulah bangsa Arab hidup di dalam keadaan kegelapan dan juga penuh dengan jahiliyah. Orang Arab pada ketika itu yang menjalani suatu kehidupan yang benar, yang melalui suatu jalan yang mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala, hanyalah orang-orang Arab yang mengikuti agama Hanif, syariat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Sebab itulah kadang-kadang kita merasakan aneh, mengapa datuk nenek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Adnan beragama dengan agama Hanif Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebelumnya adalah Nabi Isa alaihi salam. Sebelum Nabi Isa alaihi salam adalah Nabi Yahya alaihi salam. Sebelum Nabi Yahya alaihi salam sebelumnya adalah Nabi Zakaria alaihi salam. Maka subhanallah, para anbiya ini tidak diambil syariatnya oleh bangsa Arab pada ketika itu, kerana datuk nenek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu permulaan terputus para anbiya, nabi-nabi di kalangan keturunan mereka, bermula daripada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam sehinggalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaraknya lebih kurang mencecah 2000 tahun, seperti mana kita dengan Nabi Allah Isa alaihi salam sehingga zaman sekarang. Jarak Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim adalah jarak 2000 tahun. Jarak kita dengan Nabi Ibrahim jarak 4000 tahun. Subhanallah. Itu adalah jarak yang kita dah bundarkan, bukannya yang tepat. Yang tepatnya lebih lama lagi. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada zaman orang-orang Arab terputus daripada utusan dan juga terputus daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala, sebahagian besar di kalangan mereka subhanallah menjalani kehidupan dalam keadaan yang jahiliyah. Maka pada waktu itulah Allah Subhanahu wa taala mengutuskan seorang nabi, satu-satunya para anbiya, satu-satunya nabi Allah, satu-satunya rasul yang diutuskan di kalangan bangsa Arab. Kenapa orang-orang Arab tidak menerima hidayah dan juga wahyu daripada nabi di kalangan Bani Israel, sedangkan di kalangan mereka ramai para anbiya? Kerana pada waktu itu para anbiya yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala di kalangan Bani Israel, mereka itu hanya menyampaikan dakwah di kalangan kaum mereka sahaja dan tidak diwajibkan menyampaikan dakwah kepada keseluruhan manusia. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad menyampaikan dakwahnya ke seluruh alam, walaupun kepada Bani Israel. Perkara inilah yang dicemburukan oleh Bani Israel ketika mana Allah Subhanahu wa taala mengutuskan seorang nabi daripada kalangan bangsa Arab menjadi penyelamat ke seluruh alam dan juga menjadi asbab hidayah ke seluruh alam. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam sebuah hadis, bada'ad dinu ghariba wa sayaudu ghariba
bermulanya agama itu di zaman kegelapan manusia, di dalam keadaan yang ganjil, di dalam suatu imej yang ganjil. Dan agama yang telah pun tersebar, yang telah pun dimulakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akan kembali imejnya ganjil di akhir zaman. Maka subhanallah, ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan perkara ini, pada waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada pada zaman Islam ataupun berada pada zaman agama itu ganjil pada awalnya. Dan agama yang tersebar ini akan berkembang luas pada suatu hari dan kembali ganjil di akhir zaman. Kembali imejnya itu seperti tidak dikenali di akhir zaman, wal'iyadu billah. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada pada suatu zaman yang hidup di dalam sebuah negara yang pemerintahannya adalah pemerintahan Islam, di dalam sebuah negara yang majoriti orang-orang Islam. Meskipun begitu masih lagi dianaktirikan, masih lagi dibelenggu di dalam negara yang pemimpinnya Islam dan juga kebanyakan umatnya adalah umat Islam. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita subhanallah pada zaman sekarang diambang suatu bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala pada suatu zaman yang akan datang. Diambang kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala pada suatu zaman yang akan datang. Bahawasanya dunia ini akan ditutup, dunia ini akan digulung, dunia ini akan dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kemenangan agama Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah pada suatu hari subhanallah tiada lagi orang yang mengucapkan dua kalimah syahadah dan juga tiada lagi orang yang menyebutkan kalimah Allah di atas muka bumi ini. Pada waktu itulah Allah Subhanahu wa taala mengakhirkan dan juga menamatkan tempoh usia dunia yang telah pun sekian lama semenjak zaman para jin. Pada waktu itu memakmurkan dunia, kemudiannya diturunkan Nabi Adam memakmurkan dunia sebagai manusia subhanallah, sehinggalah ke zaman kita ke hari ini. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah kita subhanallah, kita ini subhanallah sudah hampir untuk masuk ke zaman kemunculan Al-Mahdi dan juga Dajjal di akhir zaman. Kita ini subhanallah hampir-hampir subhanallah, boleh jadi kalaulah usia di antara kita ada usia yang panjang di antara kita, dia akan dapat melihat siapakah dia Al-Mahdi Al-Muntadhar di akhir zaman. Tetapi Al-Mahdi ini sebelum daripada muncul individunya yang benar, dia akan dimomok-momokkan dan juga akan dilakonkan sebelumnya oleh manusia-manusia yang tidak bertanggungjawab, mengatakan mereka adalah kelompok Al-Mahdi. Lalu subhanallah di antara Al-Mahdi yang palsu ini, yang manakah yang kita ini percaya dia adalah Al-Mahdi yang sebenar? Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Suka kita untuk menceritakan serba sedikit. Rasa-rasanya di dalam surau ini telah pun kita menceritakan tentang kemunculan Al-Mahdi. Secara ringkasnya, Al-Mahdi itu subhanallah muncul ketika mana umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpecah belah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadhharul mahdi hatta yabsuqa ba'dukum ala wajhul ba'd. Tidak akan muncul Al-Mahdi di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini sehinggalah sebahagian daripada kamu, yaitu kita semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meludah kepada wajah sebahagian yang lain, memberikan makna suatu permusuhan yang tidak dapat diubat lagi,
suatu permusuhan wal'iyadzubillah yang tidak dapat diamankan dan didamaikan lagi. Perihal kita ini subhanallah sama seperti mana perihal orang-orang Aus dan Khazraj ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam kota Madinah. Perihal kita di zaman sekarang subhanallah wal iyad billah sama seperti mana puak Khawarij dan Rawafid ketika mana para sahabat menjadi pemerintah di dalam pemerintahan Khulafa ar-Rasyidin, suatu permusuhan yang tak dapat diubat dan juga didamaikan lagi wal iyad billah. Bukan kita yang bermusuh, tetapi di kalangan saudara-saudara kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah zaman sekarang kita ini berfikir dapat kita ini betulkan puak Syiah dan kembali bersatu seperti mana orang-orang muslimin dengan kita semua pada hari ini? Adakah hari ini subhanallah kita berfikir dapat kita ini benarkan kelompok yang terpesong di kalangan orang-orang sufi, dan dapat kita ini perbetulkan kelompok yang terpesong di kalangan kelompok orang-orang salafi ataupun wahabi, untuk kita ini gandingkan mereka, untuk kita ini bersatu padu di kalangan kita subhanallah, membentuk suatu agama yang tidak memiliki cabang melainkan ia adalah Islam. Adakah subhanallah ianya akan terrealisasi? Jawapannya tidak. Kerana setiap manusia di zaman sekarang akan berjuang di bawah kata nama dan juga di bawah apa yang dibawakannya di zaman sekarang. Kalaulah subhanallah kita kelompok sufi, kita akan berjuang di bawah nama sufi. Kalau kita ini subhanallah kelompok pengikut Muhammad bin Abdul Wahhab, kita akan berjuang di bawah panji-panji yang bernama Wahhabi. Apabila setiap manusia berjuang di atas nama-nama yang mereka letakkan ke atas kelompok mereka subhanallah, maka adakah akan berlaku kesatupaduan di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawapannya tidak. Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala akan menyatupadukan kita daripada seorang insan yang berbeza dengan mana-mana kelompok yang dapat menyatupadukan kita subhanallah. Tahukah kita bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat menyatupadukan ummah pada zaman dahulu atas asbab apa? Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita ini mendengar bagaimanakah image berpakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaja pun subhanallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka berpakaian menyerupai mana-mana kelompok yang sedang bertelagah. Rasulullah tidak suka berpakaian dengan pakaian orang yang megah, kerana orang yang megah memandang orang yang miskin itu adalah hina. Juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memakai pakaian orang-orang yang miskin, kerana subhanallah orang-orang yang miskin juga di zaman Rasulullah iri hati dengan orang-orang yang kaya. Lalu pakaian Rasulullah adalah yang pertengahan. Dan ketahuilah kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun dilahirkan di dalam bumi Hijaz, walaupun Rasulullah SAW dilahirkan di dalam bangsa Quraisy, walaupun Rasulullah SAW datang daripada Bani Abdul Manaf, lahir daripada Bani Abdul Manaf, Bani Hashim, lahir daripada Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, lahir daripada Bani Abdul Muttalib seorang lelaki namanya Abdullah, lahir daripada Abdullah zuriatnya bernama Muhammad. Walaupun begitu subhanallah, ketahuilah kita, mungkin benda ini subhanallah kurang dijelaskan oleh mana-mana para da'i dan juga mana-mana para asatidah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam image pakaiannya tidak serupa dengan orang-orang Arab Hijaz. Orang-orang Arab Hijaz pakaiannya sentiasa dilabuhkan. Kalau pakai lengan, lengannya panjang sampai tutup jari. Kalau pakai jubah, jubahnya akan panjang sampailah ke bawah buku lali. Kalau pakai serban, subhanallah, serbannya akan dipanjangkan ekor. Orang Arab apabila pakai serban, serbannya akan dipanjangkan adabah. Adabah tu ekor serban. Subhanallah. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakaiannya adalah pakaian yang hampir-hampir image-nya seperti mana orang-orang Arab Yaman. Duduk di bumi Hijaz Rasulullah. Tapi semenjak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir, pakaiannya subhanallah adalah pakaian yang hampir-hampir serupa dengan orang-orang Arab Yaman. Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum pernah lagi rihlah ke Yaman. Memang benar datuk nenek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallah pernah rihlah pergi Yaman dan juga pernah rihlah pergi ke bumi yang dinamakan bumi Syita, iaitu bumi Syam. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, li'ila fi Quraisy ila fihim rahlatash syita'i was-saif. Telah disebutkan perihal Bani orang-orang Quraisy, ribuan tahun mereka, ila fihim ribuan tahun mereka telah pun pergi berrihlah ke negara Syita dan juga ke negara Saif. Negara Syita negara Syam, negara Saif negara Yaman. Subhanallah. Tetapi Rasulullah apabila dilahirkan, Bani Quraisy pada waktu itu tidak sempat lagi untuk rihlah ke Syita dan kepada bumi Yaman. Rasulullah SAW pernah dibawa pada suatu rihlah ke bumi Syam, tetapi rahib Yahudi yang tunggu di perbatasan jalan menyuruh bahawasanya Muhammad patah balik, jangan sampai ke bumi Syam. Takut-takut nanti orang-orang Yahudi di bumi Syam membunuh Muhammad. Mereka tak suka seorang Nabi yang lahir daripada bangsa Arab. Subhanallah. Dan Rasulullah SAW pernah sampai ke bumi Syam, tapi dalam usia yang telah pun dewasa, yang telah pun membentuk image bagaimana Rasulullah SAW. Pakaian Rasulullah, walaupun Rasulullah sebelum daripada pernah pergi ke bumi Syam ataupun bumi Yaman, Rasulullah pakaiannya, image-nya adalah image seperti mana orang-orang Yaman. Rasulullah SAW, pakaian Rasulullah SAW tak sama pun dengan mana-mana kabilah dalam kota Mekah. Sebab itulah Rasulullah SAW boleh menyetupadukan di antara kabilah yang berbalah. Siapa dia yang nak letakkan Hajar Aswad, sangkut balik dekat tempatnya. Kalau Rasulullah SAW image pakaiannya seperti mana image pakaian salah satu kabilah tu, rasa-rasa kabilah tu terima ke Muhammad yang mengadili mereka? Tentu sekali tidak. Subhanallah. Sekarang ini subhanallah, kita ini duduk di bawah lambang-lambang yang kita tak nampak. Kita sekarang sedang duduk bawah lambang yang kita tak nampak. Tiba-tiba subhanallah yang mengamankan di antara kita dan lambang yang lain adalah orang yang memiliki lambang yang kita ketahui. Nakkah kita ikut dia? Jawapannya tak nak. Subhanallah. Contoh, sekarang bertelagah di antara orang-orang Sufi dan Wahabi. Mahukah orang-orang Wahabi diajak berdamai kalaulah yang mengajak berdamai itu adalah orang-orang daripada Sufi? Tentunya tak mau. Mahukah orang-orang Sufi berdamai apabila yang ajak berdamai itu adalah salah seorang di kalangan orang-orang yang manhajnya Wahabi? Tentunya tidak mahu. Masing-masing menginginkan yang lain ikut mereka. Subhanallah. Orang-orang Wahabi mau kita orang-orang Sufi ikut mereka, dan kita orang-orang Sufi mahu mereka orang-orang Wahabi ikut kita. Subhanallah. Dan dalam cara itu tidak akan berlaku pendamaian. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, akan datang suatu bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu Muhammad bin Abdullah
yang akan membawa suatu panji-panji Al-Mahdi di akhir zaman, menyatu padukan kita di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan adakah kita menyangka image dia adalah seperti mana image kita? Jawapannya tidak. Dan adakah kita ini menyangka image dia, iaitu Al-Mahdi itu, Muhammad bin Abdullah itu, seperti mana image mereka? Jawapannya tidak. Kerana subhanallah, kalaulah Al-Mahdi membawa mana-mana lambang yang kita ini sedang duduk di bawahnya, kita takkan ikutnya, subhanallah. Betul ataupun tidak? Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada itulah subhanallah, telah pun kita sebutkan tentang kemunculan Muhammad bin Abdullah di akhir zaman. Maka setiap daripada kelompok umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mengatakan, daripada kelompok dialah yang muncul Muhammad bin Abdullah yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Al-Mahdi di akhir zaman. Kelompok Syiah mengatakan Muhammad bin Abdul Rahman Al-Askari Al-Mahdi, imam ke-12 mereka adalah Al-Mahdi di akhir zaman. Kelompok kita pula mengatakan Muhammad bin Abdullah itu subhanallah akan membawakan aliran ahli sunnah wal jamaah yang muncul di akhir zaman, subhanallah, sebagai penyelamat. Begitu juga kelompok orang-orang yang tak percayakan Al-Mahdi muncul, menyangkakan akan salah seorang di kalangan mereka membawakan kemenangan, membawakan kebenaran di akhir zaman, dan dialah akan digelarkan Al-Mahdi walaupun siapa namanya, wal'iyadzubillah. Maka setiap daripada kelompok akan mengatakan Al-Mahdi di kalangan mereka. Bukankah gitu ke subhanallah? Hadirin yang rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita ini memahami bagaimanakah sebenarnya pengislahan Al-Mahdi Al-Muntazar di akhir zaman, perlu serba sedikit kita mengetahui bagaimanakah cara kemunculan Al-Mahdi Al-Muntazar itu di akhir zaman. Ketahuilah kita subhanallah, umat Muhammad yang kita ini subhanallah beragama Islam, dan umat manusia keseluruhannya di akhir zaman akan terpecah kepada 3 kelompok yang sangat besar. Daripada 3 kelompok ini pula, di bawah setiap satu kelompok pula akan membawa kelompok-kelompok yang kecil di bawahnya yang sangat banyak. Yang pertama, kelompok yang akan berperang dan juga yang akan bergaduhan sesama sendiri untuk merebutkan jawatan dan juga merebutkan kepimpinan. Kelompok kedua pula adalah kelompok yang besar yang akan berperang sesama sendiri, berbunuhan sesama sendiri, merebut harta kekayaan, emas dan perak serta wang ringgit, dolar, dinar dan sebagainya. Kelompok yang ketiga pula subhanallah adalah kelompok yang berdiam diri, berpeluk tubuh, tak tahu nak buat apa, mereka menjadi mangsa. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada waktu itu masing-masing subhanallah menunggukan siapa Al-Mahdi yang akan dibai'ah, yang akan terpilih. Allah Subhanahu wa taala akan utuskan ia sebagai Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi Al-Muntazar di akhir zaman. Maka subhanallah, perlu kita ingat, sebelum kemunculan Al-Mahdi Al-Muntazar, dunia akan melalui zaman kegelapan yang ia akan berlaku pada era pemerintahan ataupun suatu pengaruh besar Sufianiyah di akhir zaman. Pengaruh besar Sufianiyah ini akan muncul 2 kali di dalam peradaban dunia.
yang pertama muncul sebelum daripada bai'ah Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi Al-Muntazar di akhir zaman. Kemunculan mereka ini yang diceritakan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, katanya tidak akan muncul Sufyaniyah di akhir zaman sehinggalah tertegaknya tiang-tiang di benua tanah Arab. Tiang yang dimaksudkan di benua tanah Arab itu, subhanallah, yang disebutkan di zaman sekarang ini sebagai menara ataupun bangunan pencakar langit. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tashla'u fihi nur kan-nar, akan memancar daripada bangunan ataupun tiang-tiang tersebut suatu cahaya seperti mana cahaya api. Wa yara alamatan fis sama'id dunya fi awsatir Ramadan, dan akan terlihat daripada di dada langit suatu petanda yang akan muncul di pertengahan bulan Ramadan. Petanda itu, subhanallah, adalah suatu lambang dan juga syiar kemegahan orang-orang Sufyaniyah yang akan menyebarkan pengaruh besarnya di akhir zaman. Pengaruh Sufyaniyah ini yang akan menghancurkan dunia sehancur-hancurnya, wal'iyadzubillah. Zaman sekarang ini kita melihat bahawasanya dunia ini tersusun dengan suatu kaedah-kaedahnya, dengan suatu formula-formulanya, dan juga dengan suatu sistem-sistemnya. Akan pada suatu hari nanti sistem-sistem ini akan termansuh habis. Maksud termansuh itu akan dibubar. Sistem perbankan akan dibubar, sistem pentadbiran, demokrasi, sosialis, kapitalis, kingdoms, komunis, semua akan terbubar, tak ada lagi, subhanallah. Siapa yang buat perkara ini? Sufyaniyah. Siapa mereka ini? Mereka adalah keturunan seorang lelaki namanya Khalid bin Zaid bin Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sufyan, sahabat Rasulullah yang terlewat beriman, memiliki anak namanya Muawiyah. Muawiyah memiliki anak namanya Yazid yang membunuh Sayyidina Hasan dan juga Sayyidina Husain. Yazid memiliki anak namanya Khalid. Daripada keturunan Khalid inilah ada cucu cicitnya, susur galurnya yang hidup sampai akhir zaman, membentuk suatu kekeluargaan, membentuk suatu kelompok, yang kelompok itu digelarkan dengan nama datuk mereka Sufyaniyah, iaitu Abu Sufyan. Subhanallah. Kelompok ini yang akan mendakwa mereka memerintah dunia dengan agama. Mereka akan membawakan keamanan, mereka akan membawakan kemajuan, tetapi mereka mengajak supaya kita berperang. Mereka mengajak supaya kita ini mengangkat pedang. Mereka mengajak supaya kita, subhanallah, bermusuhan satu sama yang lain. Dan mereka menjanjikan setelah peperangan itu akan ada kemenangan dan juga kepimpinan yang hebat. Maka seluruh dunia akan berperang pada waktu itu. Acuan Sufyaniyah yang pertamanya adalah mengharuskan maksiat, yang kedua, subhanallah, mengharamkan sunnah, yang ketiga membenci ahlul bait, dan juga yang keempat mengajak manusia berperang satu sama yang lain. Ini adalah acuan pengaruh Sufyaniyah, suatu kepimpinan yang tidak membawa kepada apa-apa pentadbiran, tetapi diikuti keseluruhan manusia, kerana semua manusia buntu pada waktu itu nak mendapatkan kepimpinan pada siapa, dan juga nak mendapatkan pemimpin yang adil tiada pada waktu itu, subhanallah. Maka mereka percaya dengan acuan Sufyaniyah ini, mereka berperanglah, subhanallah. Yang berharta berperang dengan hartanya, yang ada kedudukan berperang dengan kedudukannya, subhanallah. Yang miskin berperang dengan mata pedang, wal'iyadu billah.
Maka pada waktu itu berlaku 3 peperangan bertindan satu sama yang lain. Yang pertama, berlakunya peperangan yang sangat sengit di Teluk Parsi. Berlaku peperangan di kalangan orang-orang Arab dan orang-orang Parsi pada waktu itu. Subhanallah, orang Arab mengatakan mereka akan memerintah dunia di akhir zaman. Orang Parsi pula mengatakan, Rasulullah mengatakan mereka pemerintah dunia di akhir zaman. Berperang antara orang Arab dan orang Parsi. Berlakunya peperangan di Teluk Parsi, subhanallah. Kata Sayyidina Ali, pada waktu malam dia punya bahangnya adalah lebih panas berbanding waktu tengah hari. Peperangan itu peperangan yang menggunakan senjata yang memusnahkan, wal'iyadzubillah. Pada waktu itu dunia masih canggih. Ada nuklear, ada bom atom, ada peluru berpandu dan sebagainya. Ada serangan drone dan sebagainya. Semua ada, semua teknik, semua teknologi digunakan dalam peperangan tersebut. Sampaikan peperangan itu dunia jadi bahang, panas, subhanallah. Orang-orang barat memomok-momokkan kita akan berlaku pemanasan global. Konon-kononnya dunia akan berubah dan sebagainya. Berlaku pemanasan global dan subhanallah kita akan ditenggelami dengan air. Benda itu bohong. Yang benarnya mereka akan cetuskan peperangan sampailah suhu dunia meningkat. Bila suhu dunia meningkat, subhanallah, pada waktu itulah subhanallah manusia akan mengalami suatu iklim dalam dunia ini. Pada waktu itu tumbuh-tumbuhan semua tidak menjadi kerana apa? Dunia udaranya penuh dengan kimia dan juga penuh dengan asap peperangan. Maka pada waktu itu wal'iyadzubillah manusia akan mengalami kelaparan dan ketakutan, wal'iyadzubillah, astaghfirullahalazim. Itu adalah peperangan yang pertama. Apabila berlaku peperangan yang pertama itu, manusia mengalami kelaparan dan juga ketakutan, maka setiap isi rumah akan keluar mencari makanan. Berlakulah peperangan yang kedua. Di samping peperangan itu belum lagi selesai. Peperangan merebut emas dan juga air dekat Sungai Tigris dan juga Sungai Nil. Berlakunya pada waktu itu Sungai Tigris, Sungai Nil surut airnya kerana iklim dunia yang telah pun memanas pada waktu itu, subhanallah. Kemudiannya terbentuknya suatu biji emas dan juga biji perak dan juga harta benda di situ. Maka manusia berpusu-pusu pergi ke situ dan berperang untuk merebut emas dan air. Wal'iyadu billah. Maka kata Rasulullah pada suatu hadis, setiap 100 orang yang datang berperang, hanya seorang saja yang selamat. Walaupun begitu, setiap seorang akan mengatakan, boleh jadi seorang yang selamat tu aku. Purata 100 orang, seorang je yang hidup. Memberi makna subhanallah, kalaulah 1000 orang yang berperang, hanya 100 sahaja yang hidup. Dalam 100 orang, hanya 10 orang sahaja yang hidup. Begitu keadaannya, subhanallah. Meninggal dunia, habis 1/10 sahaja yang hidup, subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala, belum lagi sempat peperangan ini selesai. Pada waktu itu benua tanah Arab pula tercetus peperangan. Berlaku peperangan di benua tanah Arab sampailah kota Mina. Pada waktu itu banjir darah manusia, bukan banjir darah haiwan. Sekarang ini kota Mina banjir darah juga, tapi darah haiwan, haiwan akikah, haiwan korban sekarang ini. Tapi suatu hari nanti kota Mina akan banjir dengan darah manusia. Benua tanah Arab, subhanallah, mereka itu lancar peperangan di kalangan orang-orang Arab untuk bertelagah siapakah dia yang akan menyandang takhta sebagai pemimpin ataupun sebagai bangsa Arab yang paling hebat untuk memerintah benua tanah Arab keseluruhannya. Subhanallah. Maka pada waktu tengah genting inilah, dunia penuh dengan peperangan inilah, pada waktu ini bergeraknya
pembantu-pembantu Al-Mahdi. Pembantu Al-Mahdi ada 3 kelompok. Yang pertama, seawal berperangnya peperangan Teluk Parsi, pada waktu itu keluarnya panji-panji hitam daripada sebelah timur dunia. Mereka ini keluar untuk mendapatkan keamanan, bukan untuk berperang. Tetapi Allah Ta'ala jadikan fizikal mereka itu fizikal yang kuat, sehinggalah mereka itu tidak terkalahkan dengan siapa pun, subhanallah. Dan juga panji-panji yang dimaksudkan, subhanallah, adalah seperti mana kita pada hari ini. Maksud panji-panji itu bukan bendera, tapi kata nama seperti mana yang kita ini duduk di zaman sekarang. Subhanallah. Kelompok yang akan membawakan suatu slogan keamanan, yang slogan ini akan sampai ke Baitul Maqdis akhirnya, subhanallah. Yang keduanya pula akan berlakunya keluarnya apabila benua tanah Arab berperang, pada waktu itu keluarnya, subhanallah, manusia daripada arah bumi Yaman yang mereka itu dinamakan Taifah Mansurah, menyelamatkan Ahlul Bait yang akan dibunuh di dalam kota Mekah dan kota Madinah. Kemudiannya yang akhir sekali bergerak dalam masa yang sama daripada bumi Syam, Ashabul Bai'ah yang akan berbai'ah dengan Al-Mahdi Al-Muntadhar selama 313 orang ataupun 312 orang. Pada waktu itu, subhanallah, bergerak dalam bentuk yang senyap. Tak ada siapa yang tahu. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai sekarang, bukanlah kita ini, subhanallah, nak tahu siapa Al-Mahdi, tetapi kita nak kepastian dalam ramai-ramai kita ini, siapa yang akan mendidik anak-anaknya dan juga cucu cicitnya yang akan menjumpai Al-Mahdi Al-Muntadhar dan juga menyokongnya. Mulai sekarang, subhanallah, adakah kita ini berjalan kepada merebut kuasa? Mulai sekarang, adakah kita ini berjalan kepada merebut harta benda? Sekarang kita nampak 2 kelompok yang besar. 2 kelompok berebut kuasa. Satu kelompok lagi kumpul kekayaan. Buat bisnes tu dapat duit, buat bisnes ni dapat duit, buat trading tu dapat duit, labur itu dapat duit. Ini kelompok ini wujud zaman sekarang. Cuba kita lihat, subhanallah, di keliling kita. Dan boleh jadi ini adalah bunga-bunga kepada petanda akhir zaman yang kita akan lihat nanti, peperangan yang akan berlaku kerana perkara ini. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkatkan darajat kita, mengampunkan dosa-dosa kita, dan menjadikan kita di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa diselamatkan daripada fitnah di akhir zaman. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sentiasa berada di dalam kebaikan, ya Allah. Sentiasa diangkatkan darajat kami, ya Allah, dan dijadikan kami sentiasa berada di dalam naungan rahmat-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak-anak cucu kami adalah orang-orang yang mencari kebaikan dan keamanan, bukan peperangan dan persengketaan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami terselamat daripada fitnah Dajjal di akhir zaman. Jadikanlah kami terselamat daripada fitnah-fitnah yang membahayakan kami di akhir zaman dan anak cucu kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita akan sambung cerita tadi saja buat tergantung supaya kita sambung pula pada waktu akan datang. Dan kita kuliah bulanan kat sini, insya-Allah, kuliah subuh, subhanallah. Aku qauli hadza, minta maaf banyak-banyak kalau ada kesilapan, kesalahan, dan juga kalau ada terkasar bahasa. Aku qauli hadza li wa lakum wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.